di Alor-Setar Kedah, kerajaan negeri melalui pasukan petugas khas imunisasi COVID-19 akan mengambil tindakan segera bagi mempercepat proses vaksinasi rakyat. Ini berikutan kejayaan negeri itu mendapat tambahan vaksin daripada 80,000 dos kepada 226,000 dos seminggu. Sehubungan itu, Menteri Besar Muhammad Sanusi Muhammad Noor memaklumkan sebuah pusat pemberian vaksin PPV Mega akan dibuka di SP Sport Center di Sungai Petani mulai Jumaat ini. Ia mampu memberi sehingga 5,000 suntikan sehari. Di Perak, lebih 300 individu menerima suntikan vaksin menerusi program Silver Vac yang bermula secara rasmi hari ini.